أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. إلى حضرة النبي مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم إلى أرواح آبائه وأمهاته وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وإلى الملائكة المقربين وقربنا والشهداء والصالحين وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات من مشارق الأرض إلى مغربها ومن يمينها إلى شمالها ومن خاف إلى خاف من لدن آدم إلى يوم القيامة شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم إلى أرواح خصوصا المرحوم Haji Muhammad Nur bin Man, khususan ila arwahi almarhum Haji Ibrahim bin Haji Mustaqim, khususan ila arwahi almarhum Haji Sa'id bin Haji Abdul Qadir, khususan ila arwahi almarhumah Sarinjang binti Umar, wa ila ruhi hadirina wa likulli kafatin syai'un lillahi lahumul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi qail ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika faulaika humul khasirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma iftah li bi futuhil arifin. Allahumma yasir wa la tu'asir fa inna taysira kulla 'asira 'alaika yasir. Allahumma tammim bil khair bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Amma ba'd. Alhamdulillahi wa syukrulillah wa la haula wa la quwwata illa billah. Yang dimuliakan, yang dikasihi Imam Masjid Jami' Seri Berulih. Ada serinya Tak ada seri lah bang. Masjid Jami' Berulih, parit imam yang dihormati, yang dikasihi pengurusi dan seluruh ahli jawatan kuasanya, yang dihormati, yang dikasihi para imam, para bilal, bapak haji, bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Pertama-tamanya syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Hari ini masih lagi kita di dalam lindungan atau rahmat Allah Subhanahu wa taala. Dan hari ini juga kita dijemput oleh Allah. Sebelum kita dijemput benar nanti menghadap Allah, maka Allah perintahkan ke kandangnya kita ini diperintahkan bukan banyak pun. Sehari semalam diwajibkan untuk menghadap Allah 5 kali saja. Jadi bagaimana kita nak menyembah Allah kalau kita tak kenal Allah? Sudahkah kita mengenal Allah? Kita tanya diri kita sendiri, aku kenal Allah dah? Macam mana? Gitu dan sebagainya. Jadi kalau orang tua kata tak kenal maka tak kenal maka tak cinta, itu orang muda. Orang muda dia gitu, tak kenal maka tak cinta. Hati apa? Tak kenal maka tak tahu. Itu kita. Tak kenal maka tak tahu. Dah kenal tahu lah. Jangan main cinta lagi dah. Biar cinta pada Allah. Biar kita tahu Allah itu macam mana. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Siapa kenal diri dia, dia akan kenal Allah. Dah kenal diri kita. Belakang kurap tak perasan tahu. Panau 2 biji. Ada tahu? Bini kita je tahu. Iya ya. Itu pun cari cari belakang aku ada apa. Entah ada panau. Kita tak tahu, belum kenal lagi. Bermaksudnya kita ini umpamanya body kita ni, badan kita ni umpama tunggangan. Siapa yang menunggang? Pastinya roh kita. Roh kita menunggangi diri kita. Kalau kita tak ditunggangi oleh roh kita, kita geletrak, ora iso apa-apa, babar pisan. Paham tak paham punya masalah? Jadi rupanya jasadiah kita ini kalau tak ada roh, ya ora roh, geluntung ora roh apa-apa. Matane ora iso ketap-ketip, ya matane nak merem ya merem-mereman. Kene wong per imam reso omong Jawa ora cetha lah. Ya Pak ya. Nggih. Pak cik saya ada Pak Cik Samsudin. Tapi dia dah jadi kiai sekarang. Jadi dia punya ampernya tu ada, insyaallah.
Jadi sahabat yang dirahmati Allah, bagaimana nak kenal Allah Subhanahu wa taala? Ini yang kita nak tahu. Itu sebab sebelumnya kita nak menyembah Allah, pastikan kita kenal siapa yang disembah. Siapa yang disembah? Siapa yang disembah? Siapa yang menyembah? Apa persembahan? Ini yang penting. 3 ni. Siapa yang disembah? Siapa yang menyembah? Dan apa persembahan? Ni nak kita fahami supaya kita dapat tahu Allah itu di mana. Bukan Allah di mana, Allah itu bagaimana untuk kita sembah dia. Bukan suruh tengok, bukan suruh kita tengok Allah, bukan. Tidak ada makhluk yang boleh melihat Allah kecuali siapa? Kecuali baginda Rasulullah. Walaupun Jibril alaihissalam pun tak pernah tengok Allah. Sampai di Sidratul Muntaha Jibril kata apa? Ya Rasulullah, aku sampai sini saja. Kalau aku naik lagi maka terbakar aku. Tak boleh. Jadi dia tak pernah nampak Allah lah. Yang pernah nampak Allah siapa? Hanyalah baginda Rasulullah. Itulah keajaiban, kemuliaan baginda Rasulullah. Seluruh malaikat semuanya berselawat kepada baginda Rasulullah. Ketika mana dititahkan untuk berselawat kepada baginda Rasulullah, ketika mananya para malaikat ini ada dosanya dengan Allah. Tapi malaikat tak ada dosa, cuma dia bagi idea. Ketika mana nak mengangkat Baitul Ma'mur di Ijaz terlalu berat, ya, maka ada yang mengungkapkan subhanallah. Ketika mana bilanya ia berselawat, Jibril malaikat berselawat. Ketika mana nak kejadian Adam, maka malaikat kata apa? Adakah ya Allah menciptakan akan manusia itu hanya untuk menumpah darah? Sedangkan kami ini sentiasa beribadah, bertasbih kepadamu. Maka Allah kata apa? Wahai malaikat, engkau tak tahu apa yang aku tak tahu. Jadi merasalah berdosa, maka diperintahkan untuk menghapuskan dosa dengan berselawat. Ada setengah riwayat kata gitu. Selawatnya apa yang diajar oleh Jibril alaihissalam sallallahu alaihi Muhammad. Ada setengah riwayat mengatakan, wahai pena, tulislah akan kalimah ini. Apa dia? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maka kata pena, siapakah orang yang mendampingi Allah ini? Pasti mulia. Namanya Muhammad. Apa yang Allah sebut? Pena, engkau tulis, jangan kamu gemberanggang saja. Itu sebab apabila ditulis kalimah itu, diriwayatkan sahabat, ya, sehingga sekarang dia punya fadilat kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah belum selesai ditulis. Maka ketika itu malaikat semuanya seluruh berselawat. Ketika mana diciptakan, melalui 4 kejadian itu, maka diciptakan para malaikat. Maka malaikat berselawat. Malaikat pun tanya, ya Allah, siapakah Muhammad Rasulullah? Kata Allah, engkau tunggu dulu, satu hari kamu akan bertemu akan Muhammadur Rasulullah. Ketika bila bertemunya? Ketika mana Rasulullah Isra dan Ma'raj. Ketika mana setelah selesai bertemu Allah nak kembali, Allah perintahkan kepada Rasulullah, ya Rasulullah, singgahlah kamu di Jabal Qaf. Kerananya para malaikat menantimu dan akan melihat kamu. Maka Rasulullah singgah di Jabal Qaf, alamnya para malaikat. Dan malaikat telah menyediakan bukan VIP, bukan VVIP, bukan VVIP, entah macam mana bentuknya, kerana kemuliaan baginda Rasulullah. Baru menghadap Allah, para malaikat tak pernah tengok, tapi nama Muhammad Rasulullah ini tengok Allah. Maka dihamparkan, disambut. Rupanya amat menakjubkan akan tubuh badan baginda Rasulullah dilihat oleh para malaikat. Maka ditanya oleh Rasulullah kepada malaikat, ya para malaikat, tugas engkau ni apa ramai-ramai ini? Apa yang malaikat jawab? Ya Rasulullah, kami hanya berselawat kepadamu dan mana-mana umatmu yang mengikuti kamu
Kami berdoa kepada Allah, ya Allah ampuni umat Muhammad. Tapi kita nak suruh selawat pun kadang abot. Dengar nama Rasulullah pun kita rileks saja. Saking bangangnya kita ini tak tahu syafaat baginda Rasulullah. Nama Rasulullah terungkap, sallu alaihi. Cukup loh sekadar itu untuk kita kasih pada baginda Rasulullah. Imam berdoa penatnya, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Jawabnya apa? Amin. Kok goblok tuh, kalau goblok jangan ditunjukkan dong. Kan nama Rasulullah terungkap. Kalau nama Rasulullah terungkap, kita jawabnya apa? Kurang-kurangnya pun kata Allah, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi. Itu loh, ini cuma nak nyanyi tro. Apa nyanyi? Ada tuh, ada rangkap nyanyi. Ya Habibi ya Muhammad. Jawabnya apa? Sallu alaihi. Ya kur nyanyi tok. Habis di luar nyanyi suara sallu alaihi. Ki apa kerjanan koyo ngono kuwi? Kuwi omonge wong kampung duarat gambutnya. Iya. Aku manggon kono eneng apa anang kampung gambut nak mlaku blas. Wong gambutan kuwi ngono kuwi lho. Nak kobong kebone meremen ora keneng di pateni saking gambut kuwi mau. Masya Allah. Opo lah Ustaz ngomong kuwi. Oke sahabat, kalau kita nak mengenali Allah, macam mana kita nak kenal Allah? Maka kata Syekh Ba'anuddin Naqsabandiyah, nak kenal Allah itu melalui sifatnya. Ada berapa sifat hakikat Allah? Pak, ada berapa sifat hakikat Allah? Sifat hakikat Allah tidak terhingga banyaknya, tak tahu. Buh perang beliun ora arti. Tapi yang wajib kita tahu, berapa yang wajib kita tahu? Gur 20 tok. Kui pun kedandapan ora hafal. 20 tok. Serapa yang banyaklah jenenge malaikat itu banyaknya tak tahu. Kerananya 9/10 makhluk alam ini 9/10 itu malaikat. Yang wajib kita tahu berapa? Berapa wajib yang wajib tahu malaikat? Gur 10 tok. Kuwi kedandapan lho. Ki malaikat ki apa jenenge? Kaya kedandapan lho Pak. Ya aku dhewe lah. Wis aja orang aku. Lepas Jibril apa? Mikail. Lepas Mikail apa? Samsail. Mbah aku lali ngono. Arep ngomong Samsiah jadi Samsail jenenge. Saking elinge kuwi lho. Manusia nih sifatnya pelupa. Kalau tak lupa dia tak ingat. Kalau tak ingat dia lupa. Kalau lupa tak ingat itu mula malik sampai kapan? Sampai di kapan? Sampai kentong. Kerananya kita tidak nak beriman kepada para malaikat. Padahal kur 10 tok. Ini lagi kan Nabi dan Rasul berapa? Berapa Nabi dan Rasul? Nabi dan Rasul berapa Pak? 24. 124.000 Nabi dan Rasul. Eling kabeh. Nah eling, nak iso eling jenenge kita jebrot ndase iki. Jadi yang wajib tahu berapa? 25 tok. Gur kuwi lho. Tapi kita ya gedandapan juga tuh. Tahu gedandapan? Pak, gedandapan memang kadang eling kadang ora, kadang iri kadang ora. Megane kuwi wong Melayu ki memangnya rugi. Kenapa? Jajal nak ngrungokne kompangane. Rugi, untung, rugi. Jajalne nak wong sing lain kaya wong Cina. Ya untung. Nak wong klik kadang untung. Lah kuwi. Nak wong Melayu kuwi rugine sing akeh. Delok nih dia punya rentak wis paham, dah paham gitu. Rupanya kita ini, nah itu, dah tengok film Mat Kilau? Belum? Jangan jadi mat rempit. Apakah apa senang ceritanya perkara yang boleh jadi ibroh? Sebenarnya itu sindiran yang terlalu tajam untuk kita. Siapa yang tengok untuk suka-suka, you meaning you don't know what mean. Mat Kilau. Seorang ulama tersuhur
tapi dimainkan pahlawan, tapi dia adalah seorang ilmu thariqah, orang-orang ahli hakikat bagaimana. Ya, jadi kita nak kena faham. Jangan kita seronok tengok tapi tak faham. Itu sebab dah ditunjukkan dalam filem P. Ramlee dah banyak. Tapi kita cuma seronok. Filem P. Ramlee itu semua penuh hakikat, tapi kita tak faham. Jadi bagaimana nak mengenali Allah? Inilah yang kita nak kenali. Supaya kita ini menyembah Allah taklah gitu saja. Sebabnya selalu kita ini kufur dengan Allah, selalu dilaknat oleh Allah, tapi tak perasan. Saking kononnya kita ini bijak dan pandai, rupanya goblok songo. Nih gitu. Minta maaf banyak kerana rupanya belum kenal Allah, sehingga nak mengungkap kalimah Allah pun ora pentar. Ada berapa harkat pada kalimah alifnya, berapa harkat pada ini. Ini saya agak teruja lah. Ada satu diviralkan, ada sesuatu kemalangan, ada satu apa benda yang dah ditumai, dia sebut Allahu Akbar, Allahu Akbar. Benarkah kalimah itu? Siapa yang berkata itu syiriklah ketika itu, yang dia tidak tahu rupanya makna yang memberi maksud itu bukannya Allah Maha Besar, tetapi apa? Allah tengah bermain gendang, dia kata. Kan bodoh itu kan. Kenapa Allahu Akbar? Siapa yang berkata begini syirik khafi. Minta maaf banyak. Fahami kalimah itu. Itu sebab wajibnya kita mempelajari kalimah ubudiyah ini, kalimah mu'azzamah ini. Janganlah sebut Allahu Akbar memanjang barnya. Kalau solat begitu tidak sahlah solat selamanya. Ya, jangan sampai keliru kita. Kerananya kita tak nak mempelajari ilmu fasahah, kita tak nak mempelajari ilmu makhraj, kita tak nak mempelajari ilmu Al-Quran. Jadi kalaulah kata Syekh Bahanuddin Naqsabandiyah, maka dilakar mengikut af'alnya, kerananya mengikut sifat al-af'al, sifat al-zat, sifat al-asma, sifat apa lagi? Al-asma, al-zat, al-sifat, lagi satu. Nah ini tiga lah ni. Jadi af'alnya apa? Maka diarcakan, ditulis. Maka nak kenal Allah, maka ditulis kalimahnya alif lam lam ha. Bunyinya apa? Allah. Okey. Kita dah kenal Allah. Kenapa boleh ungkap? Jadi kita tanya balik diri kita. Nama bini siapa? Ruqyah. Jadi hurufnya apa? Ra pertamanya. Tapi dia kata, huruf pertama bini kamu huruf apa? Mim, dia kata. Betul tak? Namanya Ruqyah, tapi mim dia tu. Mikyah ada, Misyam adalah, tapi mikyah tak ada. Namanya Ruqyah ar atau ra. Itu sebab P. Ramlee kata apa? Di mana kekuatan hang tua? Di tenaga atau kerisnya? Di huruf. Huruf itu. Jadi bagaimana mengenali Allah? Di huruf itu juga. Jadi di dalam Al-Quranul Karim, dalam Al-Quran kitab suci, ada berapa jenis alif di dalam Al-Quran? Kenal ke tak? Ada berapa jenis alif? Bukan ada berapa banyak alif. Yang popular alif apa? Alif? Alif syukri lah. Terlajak leres. Jadi ada berapa alif di dalam Al-Quran? Kalau kita belum memahami ini, bermaksud kita jauh dengan Allah. Kita boleh sebut Allah alif, kata Syekh Bahanuddin tulis alif lam lam ham. Jadi kita nak tanya, kita pun tanya diri kita, sebab Allah turunkan Al-Quran, bermulanya kalimah itu adalah huruf alif juga. Iqra, suruh baca. Adakah sudah kita membaca? Macam mana baca? Apabila disebut tengoklah kalimah Allah dalam Al-Quran, kita belum nampak lagi dengan Al-Quran. Kita bukannya terus otomatis mencari Al-Quran, mencari barokah Allah. Satu huruf yang dipandang digugurkan 10 dosa.
Tapi kita tak nak gugur dosa, jadi kita Al-Quran cuma disimpan saja. Apa simpan? Simpanlah. Jangan besok di akhirat jatuhan kuasa yang ada sebelum pencen ujung tahun ni, kerahkan semua jamaah ambil Al-Quran setiap satu, buka. Masuk, buka. Kenapa? Buka dan melihat huruf Al-Quran. Allah memberi rahmat kepada orang yang membuka Al-Quran. Belum baca? Belum. Baru buka ya. Tapi malangnya kita tak mampu nak membuka Al-Quran. Betul kata? Tanya diri sendiri. Itulah WhatsApp yang Allah bagi untuk kita. WhatsApp orang lain kalau handset tertinggal, ini aku boleh mati kalau tak ada handset aku. Tertinggal. Tapi tertinggal Al-Quran, kita relax. Itulah WhatsApp yang Allah bagi. Tapi tak pernah tengok dan dibaca apa yang Allah hendak sebenarnya. Allah kata, "Dzalikal kitabu la raiba fi." Jangan kamu ragu dengan kitab ini, kata Allah. Bukalah, kata Allah. Hudan lil muttaqin. Muka kamu jadi orang yang takwa. Tapi syarat nak jadi orang takwa, kata Allah, alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimunas shalah. Mula-mula saya dah sebut, kau percayalah benda gaib. Kenapa? Aku gaib, kata Allah. Malaikat gaib, dosa pahala gaib, surga neraka gaib, kau tak akan nampak. Tapi wa yuqimunas shalah, kamu pastikan mendirikan solat. Tapi jangan lupa, kata Allah, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Dah buat apa dengan rezeki kita? Dah diinfakkan ke belum? Tanya diri kita sendiri. Itu sebab sahabat, masjid ini mungkin buat kuliah, hari-hari ada kuliah, ada majlis ilmu, tapi kita keluar masuk 1 inci pun belum ada kita berbezanya dari kita menuntut ilmu, kerananya kita tak pernah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Apa dia? Orang yang menyampaikan tak pernah kita memberi infak padanya. Kita tak pernah. Kenapa tak pernah? Itu sebab para ilmuwan terdahulu, kalau dia menuntut ilmu, apa yang dibekalkan kepada gurunya, pastinya kalau RM1 dapat ilmu RM1, kalau RM10 dapat ilmu RM10, walaupun sama, tapi perbedaan pemahaman. Kerana pemahaman itu Allah nak tengok. Kata Allah, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amal. Walaupun sama amal, tapi berbeza dia punya infaknya, berbedalah dia. Sebab kata Allah, wa huwal azizul ghafur. Aku terlalu sayang kepada umat Muhammad. Tapi umat Rasulullah tak paham bahasa, tak kenal aku. Jadi ada berapa jenis alif di dalam Al-Quran, Pak? Pak, 3. Lagi berapa? 1 lagi. Nah, itu sebab wajib kita membaca Al-Quran. Alif di dalam Al-Quran ada 4, Pak. Ada 4. Fahami dan kenali sampai kapan-kapan, sampai kita di kapan. Jangan lupa ini. Pertama dinamakan alif qat'un. Alif qata'. Macam mana nak kenal alif qat'un? Masjid ni pun ada kelas tajwid ni, saya tahu. Bagaimana hamzah qata' atau alif qata' itu dikenali? Sebab Al-Quran itu kutiba nubita, ditulis dan ditanda oleh Abul Aswad Ad-Da'ali zaman pemerintahan Sayyidina Utsman Ibn Affan, ditanda dan dibaris. Bagaimana nak kenal? Itu sebab kalau nak kenal, buka Al-Quran, baru kita kenal. Selagi kita tak buka Al-Quran, itulah kita namanya picek. Ruhnya orang roh, itu kata orang tua dulu lah. Jadi bagaimana nak mengenal alif qata'un atau alif qata'? Ketika mana setiap huruf alif yang ada di atas atau di bawahnya huruf hamzah. Apa sifatnya? Apa sifat hamzah qata'un ini? Hamzah qat'un ini sentiasa berbunyi mengikut baris selagi tidak dimatikan. Paham? Dia akan hidup di mana saja dia berada selagi tidak dimatikan.
Kalau bawah-bawah lah, kalau atas-atas lah, kalau depan-depan lah. Kalau mati, tak bunyi terus. Nah, itu je. Itu yang pertama. Yang keduanya namanya alif hamzah. Alif mat. Alif mat, tahu alif mat? Bukan mat kilau. Tapi ini mat. Bagaimana nak kenal alif mat? Alif sebatang kayu, garis gitu aja. Tak ada tanda apa-apa. Kalau tanda bukan. Kalau tak ada tanda apa-apa, cuma bagaimana apa sifatnya? Sifatnya memberi nafas sahabat sebelumnya. Contoh mim alif, memberi nafas sahabat sebelahnya. Mim ma. Kalau dia satu je ma. Kalau ada alif ma. Betul tak? Salah sebut salah. Maliki yaumiddin. Tapi kita selalu salah baca. Maliki yaumiddin. Apabila sampai surah Nas, Malikin Nas. Padahal alif tak ada tuh, saking gobloknya gitu. Nah, itu je senang cakap, glogor aja lah. Ada ke Malikin Nas? Ada. Ada huruf alif ke? Kalau tak ada kenapa panjang-panjang? Haram hukumnya. Tak ada alif panjang pula. Sebab sifat al-mat ini memanjangkan sahabat sebelah. Tapi kita baca Malikin Nas. Lu ke piye tu kau ngono kuwi? Salah tu. Baca mana? Malikin Nas. Ma aja lu, satu. Tapi kalau Maliki Yaumiddin, sebab mim alif. Ma panjanglah sikit. 2 harakat. Antum faham tak? Faham. Nah, kalau paham maka tahu. Kalau apa? Kenal maka kenal, barulah tahu. Tak kenal maka tak tahu. Hani. Ya. Jadi itu alif yang kedua. Alif yang ketiga yang dinamakan alif wasal. Alif wasal ini sifatnya bagaimana? Sifatnya mula nak disebut wajib berbunyi. Tetapi kalau di tempat yang lain bukan bermulanya, haram bunyi. Siapa membunyikan dilaknat oleh Allah. Allah laknat. Kenapa? Kita tengok kenapa Allah laknat. Jadi bagaimana nak kenal alif wasal? Macam mana kenal dalam Al-Quran? Tadi alif ada huruf hamzah atasnya dan alif tak ada benda. Alif wasal macam nak kenal? Ketika mana kita lihat dalam Al-Quran alif wasal itu memakai serban. Alif itu memakai serban, atasnya dia pakai serban, macam shot kecil je. Dia pakai serban. Itu sebab pakai serban, dia punya mimnya ini berada di sebelah kiri. Kenapa? Ikut alif itu. Jadi dia pakai ke kanan. Ke kiri, kita pandang dia ke kiri lah. Kenapa? Ikut itu sebabnya. Apa sifatnya? Bermula wajib bunyi, di tengah haram bunyi. Siapa bunyikan? Dilaknat oleh Allah. Itu sifatnya. Dan yang keempatnya adalah hamzah asli yang bunyinya serupa dengan alif. Dan hamzah ini menyebabkan sama ada wajib ataupun berpisah perkataan. Hamzah namanya. Jadi ada 4 lah. Berbalik kepada kalimah Allah, alif lam lam ha. Alif mana satukah kalimah Allah itu? Kenal dah ke belum ni tadi alif? Dah kenal. Okey, kalimah alif lam lam ha, alifnya yang mana satu? Oh Pak, alif yang mana satu? Misal alif syukri. Alif yang mana? Alif mat. Allahu Akbar Allah. Alif apakah pada kalimah Allah? Tadi 1 qat'un, 2 mat, 3 wasal, 4 hamzah. Mana satu? A, B, C, D. Kita belum kenal Allah ini. Kata Syekh Ba'anuddin Naqsabandiyah, selagi belum kenal alif ini, kamu tak kenal diri kamu. Kamu tak akan kenal. Kerana hanya huruf alif ini yang kamu tidak kenali kalimah Allah. Jadi alif apa Pak dalam kalimah Allah? Alif memakai serban. Sudah pakai serbankah ketika mana berdepan dengan Allah? Tanya diri kita sendiri Pak.
Memakai serbankah aku ketika menghadap Allah? Kerana ini yang Rasulullah perintahkan, sallu kama ra'aitumuni usalli. Tapi kita membangkang Rasulullah. Nih kalau nak kenal dalam ilmu tasawufnya, alif itu sudah menjelaskan bahawa kalau nak menghadap aku, ikut Rasulullah. Waman adalah Allah sebut, huwallazi arsala ar-rasulahu bil huda wad dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Kalau kamu tak ikut apa Rasul aja, musyrik kamu. Kita ini munafik. Kerana kita tak kenal Allah. Huruf alif itu dah pakai serban, dah cantik. Kita tak pernah mengikut apa yang Allah hendak. Sifat pada alif itu haram bunyi. Di tengah-tengah Bilal tiba-tiba azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jadi pengurusi kena bangun, Bilal cukup engkau dipecat hari ini, belajar dulu baru boleh azan. Haram kamu baca azan macam ni, haram. Kenapa? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Betul? Betul tak? Sahabat, ini nak kenal Allah ni. Kalau itu kita belum mengenali Allah, mana mungkin kita mengungkapnya betul? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Betul tak? Haram bacaan ini. Jaga-jaga. Nak kalau hari raya kita gembira tapi dilaknat malaikat. Takbir hari raya, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tak tahulah orang sini ke orang Bangla, tak tahu. Maka ketika itu malaikat melaknat semuanya. Biadab kamu dengan Allah. Ini nak kenal Allah ni. Itu sebab pelajari dulu, pahami dulu diri sendiri ini, baru kita tahu siapa Allah. Itu sebab Bilal ni memang paling kejam dari. Silakanlah Bilal. Allahu Akbar, Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata.
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم رب هذه الدعوة التامة القائمة سيدنا محمد رسول الفضيلة والشربة الرضية ليترفع محمود الذي وعدها إنك لا تخلف الميعاد يا أرحم الراحمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد. Sahabat yang dirahmati Allah, boleh sambung sikit? Sikit ya. Kalau rasa hati sakit, kita kasih Panadol sikit. Sebabnya kita nak kenal bukan mudah. Tak kenal maka tak tahu. Ini prinsip yang kita. Berapa ramai orang yang celaka di depan Allah, sedangkan orang yang solat juga celaka. Kata Allah, wailul lil musallin, celakalah orang yang solat, masuk neraka lah orang yang solat. Masuk neraka orang Islam itu, dia tak kenal aku, kata Allah. Kadang-kadangnya bukannya kita je, kadang-kadang ustaz pun cakap tak betul. Macam saya tak betul cakap. Tak faham lagi rupanya. Tak kira lah kadang Bilal, kadang ya imam. Apa dia? Dia menipu diri sendiri. Contohnya apa? Lepas berzikir, kita contoh lepas solat, kita berzikir, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Rupanya kita minta perlindungan api neraka, tapi Allah datangkan neraka pada kita. Kerananya apa? Biadab dengan Allah. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Betul? Betul tak? Tak paham, tak kenal Allah tu jadi gitu. Kalau nak sebut gitu, wakaf lu. Kenapa wakaf? Wakaf baru betul. Apa maksud wakaf? Melepaskan nafas. Tarik nafas kalau nak mulu. Selagi tak lepas nafas, munafik. Jangan menipu Allah. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Macam berhenti tapi tak berhenti, nafas tak lepas. Sama juga baca suratul Fatihah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Baru tarik nafas. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Biadab dengan suratul Fatihah. Dosa itu kerana bodoh. Waladhdallin, amin. Tiba-tiba amin dalam suratul Fatihah. Betul ke tu? Itu yang Allah laknat. Tak secara langsung kita tak tahu. Tak kenal maka tak tahu. Ni lah ni. Banyak dosa rupanya kita dengan Allah. Baca suratul Fatihah yang disebut Fatihah itu umul kitab, ibu segala kitab. Kitab ada berapa? Kitab ada berapa, Pak? 4. Kitab ada berapa? 104, Pak. 4 wajib tahu itu je. Nabi Ibrahim dikasih suhuf tau, kitab juga. Nabi Musa dikasih suhuf, kitab kedebuk masuk. Kita tahu namun itu kitab itu ada 104. Diturunkan kepada para rasul. Ya. Rasul ada berapa? 25. Itu sebab rasul dan nabi 124.000. Yang wajib tahu itu aja. Kitabnya ada berapa? 104. Wajib tahu 4 waik, 4 tok, kurta 4 tok. Lebih-lebih itu kalau tahu bonus. Jadi apa dia, sahabat? Kita membaca suratul Fatihah, waqaf tak, wasol tak, nafas tak lepas, kan namanya menipu Allah. Makmum mungkin boleh ditipu, tapi Allah jangan dulu. Jadi jangan ada sifat munafik. Tapi dalam solat ada muafik. Ada tak? Ada muafik. Apa maksud muafik? Ada jawab menipu. Itu bukan muafik, itu munafik. Paham tak paham kau punya pasal? Muafik dengan munafik pun tak paham. Bahaya ni. Itu sebab sahabat, kadang-kala kita berwirid Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah 33 kali. Rupanya malaikat, nasib baik umat Muhammad tu, umat baginda Rasulullah. Kalau tak seperti zaman Nabi Lut, biadab dengan Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kenapa yang kedua itu tidak boleh diungkap? Kenapa kalimah Allah yang kedua itu tidak boleh diungkap alifnya? Haram bunyinya. Sebabnya apa? Sebab apa, Pak? Tak kenal maka tak tahu, ni namanya. Sebabnya apa?
Sebab dia alif wa sol. Haram dibunyikan ketika mana dia di dalam tengah-tengah. Kalau alif kotak, di mana saja dia tetap berbunyi. Kalau kita bunyikan, menukar huruf daripada wasol kepada kata, berdosa kita tahu. Kalimah Allah tu alifnya wasol. Itu sebab alif wasol tu tak boleh dibunyikan dalam nafas yang sama, dalam ayat yang sama, tak boleh. Haram hukumnya. Itu sebab kalau nak takbir besok raya, dipilih orangnya Pak Imam. Ya, pengurusi jangan dimain belasah bangla pun masuk. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, tepang. Tukar orang lain, salah takbirnya. Kalau gitu agak sana ya. Orang tak datang masjid lah Ustaz. Betul juga, takut nak masuk surga. Takut Allah. Biar takut sekarang, jangan kita tak boleh masuk surga nanti. Betul? Ingat, biar kita bertungkus lumas seperti mana mat kilau, tak sanggup aku. Agaknya gitulah. Demi tumpah darah, demi agama Islam dan lagi gitulah agaknya dialognya, saya pun tak ingat. Tengok tak? Tengok juga. Tapi bukan kat panggung wayang lah. Ya, dalam handset dia tek. Ada mat kilau lah. Tunjuk isteri, mat kilau ada, tekan chat 1 jam tengok. Ditafsir apa kata-kata dia. Bagus juga walaupun anak muda yang buat. Jadi kita kena faham kalimah Allah ni. Kalau kenal alif itu, maka kita gemetar di depan Allah. Kenapa? Tak mengikut apa yang Allah dah. Allah malu. Allah Rabbi ya Rabb. Kenapa? Tidak seperti mana Rasulullah harapkan. Kenapa? Rasulullah kata kalau nak depan dengan Allah seperti mana aku. Rasulullah tak pernah pakai baju pagoda dan juga kain amor untuk memakna solat. Pakai boleh pakai, tapi pakailah apa yang sunnah Rasulullah. Apa dia? Pakailah baju panjang. Dah cantik pakai jubah panjang tapi lengan pendek, itu baju tidur. Kalau di Masjidil Haram atau Masjid Nabawi dihalau balik. Engkau nak tidur kena solat. Kita saja je pakai jubah lengan pendek, itu baju tidur Pak. Lain kali jangan pergi masjid tahu. Buat malu coro je. Ni nak kena faham apakah uniform untuk menghadap Allah. Kita tahu pakaian rasmi menghadap yang di-Pertuan Agong, pakai songkok, pakai selempang, baju macam-macam. Mungkin ni tak boleh pakai kain lipat-lipat, pakai perut tak boleh. Karena ada dia punya uniform. Sanggup kita menghadap yang di-Pertuan Agong. Ketika mana menghadap yang Maha Agung, yang Rasulullah kata begini-begini, kita tak pernah ikut. Konon ahlul sunnah wal jamaah, satu sunnah dalam diri kita tak ada. Apa kita ni sahabat? Moga Rasulullah dengar keluhan hati kita. Lagi satu saya nak ingatkan sahabat, jangan merendahkan sekali-kali sunnah Rasulullah. Ini memang saya pantang betul. Saya nak ingatkan diri saya. Kita datang bersolat berjamaah dengan 3 pakaian dah cantik, pakai jubah, pakai serban, pakai rida. Tiba-tiba kita ketika mana solat, rida yang disangkutkan di bahunya diletak tempat sujud, merendahkan sunnah Rasulullah. Rasulullah tak pernah hajar. Kalau nak itu sejadah, ambil sejadah taruh tempat. Kalau lah kotor lah ni tempatnya, minta maaf. Ni orang yang tak tahu ni. Dah cantik-cantik dilipat. Kalau nak pakai sejadah le, itu kan sunnah Rasulullah, diletakkan di bahu. Rasulullah kata jangan kamu solat satu pakaian, tutuplah bahumu dengan rida. Yang kita dah cantik bawa rida sampai tempat solat, lipat-lipat taruh tempat sujud. Kan biadab tu namanya. Minta maaf. Jangan sekali-kali merendahkan martabat Rasulullah. Kerana kita tak tahu maka apa, tak kenal maka tak tahu. Lagi sekali, tolong jaga yang ini. Jangan simply nak letak rida. Kalau bukan rida, jangan nak disangkut kat sini. Bawa sejadah itu je. Sejadah kecil pun ada banyak. Betul? Sejadah kecil ada tak? Bawa dari rumah, taruh. Janganlah hijau, ada warna apa yang Rasulullah kegemar Rasulullah, taruh tempat sujud. Sedih Rasulullah, sedih. Rasulullah tengok pun sedih. Kau ni siapa yang ajar? Yahudi mana ajar kau ni? Kan payah itu. Itu sunnah Rasulullah sahabat.
Jangan sekali-kali direndahkan sebegitu. Wallahu a'lam. Ya, jadi kita renung bersama. Mohon ampun dan maaf. Ya, kalau agak rasa ngeri dengan saya takut asik gini aja, dipegat aja. Bulan depan dah tak payah ada kelas lagi. Ustadz Wahid, kerana orangnya cakapnya memang kok macam gitu, kasar betul. Tapi saya memang kasar loh Pak orangnya. Itulah, apa boleh buat? Saya datang sini tadi rasa nak lembek lah, hari ini ceritalah Bang. Tapi bagaimana Allah memberi pintasan-lintasan supaya kenalilah Allah ketika mana menyembah Allah. Kerana nak kenal Allah itu melalui hurufnya. Berapa ramai orang yang tak kenal? Kerana alif itulah dirimu. Dan kita akan bincangkan alif itu diri kita di next month for next kuliah. I'm very sorry today because masa already time. Okay? Kita jumpa lagi di lain siaran insyaAllah. Mohon ampun dan maaf dunia akhirat. Kuluputane kula kata-kata lahir batin wal akhir. Ya kerjane ya goyong ini ki njaluk ngapura Pak ya. Akhirnya bermulanya bermohon ampun pada Allah dengan beristighfar. Tutup majelis ini dengan beristighfar juga. Moga Allah terima ibadah kita. Moga Allah ampuni dosa kita dan Allah limpah rahmatkan pada kita untuk kita memasuki syurganya. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi taubatan abdin walimin la yamliku li nafsihi dara wala nafa'a wala mauta wala hayata wala nusura. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlishina lahuddina walau kariha al-kafirun. Lin nabil karim wa ala alihi wa ashabil kiramil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim khairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma asyhadu bi annaka antal ahadi samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma ya awwalal awwalin wa ya akhiral akhirin wa ya dzal quwwatal matin wa ya rahimal masakin wa ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka wa tawajjahu ilaika bi nabika Muhammad nabiyyi rahmah ya sayyidi ya Rasulullah inna tawassalu bika ila rabbi. Allahumma fas'afihu fil qada'i li kulli hajat wa ufawwidu amri ila Allah innallaha basirun bil ibad. Allahumma ya Rahman ya Rahim ya Syafi ya Kafi ya Mu'afi ya Arhamar Rahimin ya Rabbal Alamin. Allahumma anfi
afina min kulli bala'id dunya wal azabil akhirah wa syarrid dunya wa syarril akhirah. Ghafarallahu lana wa lahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidayya warhamhuma kama rabbana shighara wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma rabbi ja'alna muqimas shalah wa min dhurriyyatina rabbana taqabbal du'a. Allahumma innaka 'afuwwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma a'udzu bika minal barasi wal jununi wal zuzami wa min sayil asqam. Rabbana ighfir 'anna adzaba inna mu'minun. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar ya Allah wa qina adzaban nar wa adkhilna jannatal abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Allahumma ja'alna jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'alillahumma fina wa la ma'ana wa la nab'una syatu wa la matruda wa la mahruma wa hab lana musiana li muslimina munqasirana li amalina kullabi wa sigal karim ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Aku li hadza astaghfirullah lazim li wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.